بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير واشهد ان محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمه للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا واسوتنا محمد اشرف الانبياء والمرسلين wa ala alihi wa sahbihi ajma'in a'ud billahi minash shaitanir rajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin kama Allah yang bermaksud dan kami turunkan daripada al-quran itu perkara yang menyembuhkan dan memberi rahmat kepada orang-orang yang beriman. Al-Quran yang diturunkan di bulan Ramadan yang menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa adalah mu'jizat yang berkekalan yang diberi oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang terus hidup walaupun Nabi SAW sudah wafat berbeza dengan mukjizat nabi-nabi dan rasul-rasul di zaman dahulu. Allah menyatakan Quran terus menerus menjadi penyembuh kepada orang-orang yang beriman dan memberi rahmat kepada mereka. Menyembuh penyakit rohani dan jismani. Penyakit keluarga dan masyarakat hukum-hukum yang ada dalam Quran dan ayat-ayatnya mengandungi berkat pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan saja ayat-ayat Quran yang dibaca boleh menyembuh penyakit-penyakit yang ada pada tubuh manusia. Banyak hadis-hadis yang meriwayatkan menceritakan bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum tak berlaku sekarang ini ayat-ayat Quran yang dibaca menyembuhkan penyakit. Menyembuh penyakit masyarakat. Penyakit-penyakit masyarakat, jenayah, maksiat dan lain-lain. Hanya Quran yang boleh menyembuhkan penyakit. Kita lihat sendiri apabila manusia meninggalkan hukum-hukum Quran maka banyaklah penyakit-penyakit yang berlaku dalam masyarakat penyakit maksiat, penyakit jinayah dan macam-macam lagi. Allah Taala tetap memelihara Al-Quranul Al Karim. Dipelihara oleh orang-orang yang beriman. Dan kita wajib memelihara Al-Quranul Al Karim. Dengan ilmu-ilmunya. Al-Quran mengandungi ilmu-ilmu yang banyak. Untuk mempelajari Al-Quran mestilah mempelajari bahasa Arab. Ilmu nahunya, ilmu sarafnya, ilmu balaghah, ilmu nahu yang membicarakan baris-baris yang akhir ilmu salah membicarakan susunan huruf dan perkataan ilmu balaghah membahaskan berkenaan dengan maksud ayat yang terkandung di dalamnya ilmu bayan, ilmu ba'ani dan ilmu banyak termasuklah juga ilmu sastra Arab dirujuk kepada syair orang Arab. Perkataan-perkataannya, Quran adalah mukjizat. Dan ilmu-ilmu yang berkait dengan hukum hakam. Asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya ayat. Nasih dan mansuh. Ada ayat yang diteruskan hukumnya. Ada ayat yang dibatalkan hukumnya. Tetapi bacaan diteruskan. Berbagai-bagai ilmu di dalam Al-Quran dari ilmu tajwid yang berkait dengan cara berlafak dengan huruf yang berkait dengan panjang dan pendek semua ilmu-ilmu adalah menunjukkan mu'ajizat daripada Al-Quran bukan ini dan kita tidak mampu mencapai mu'ajizatnya walaupun kita alim, bijak sebagaimana sekalipun dengan sebab itu jangan seseorang itu merasa dia sudah pandai dia sudah bijak dalam ilmu Quran dalam bak tafsirnya dia sudah pandai dalam bak tajwidnya dia sudah pandai jangan rasa begitu ini adalah bisikan-bisikan syaitan yang masuk dalam hati orang mengaji Quran bisikan syaitan ini boleh merosokkan boleh merosokkan kita dan merosokkan pahala kita membaca Quran ini beri pahala disebut dalam hadis man qara'al qur'ana ya tata'ta wa lahu ajran wa man bil qur'ani ma'al muqarrabin barang siapa yang membaca Quran dalam keadaan gagap diberi kepadanya dua pahala barang siapa yang membaca Quran dengan mahir diberi kepadanya kelebihan bersama dengan malaikat pilihan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bahawa orang yang baca Quran walaupun gagal payah nak huruf dia tak kena pula dia beri pahala oleh Allah Ta'ala bukannya dosa tidak dia beri pahala dia sudah belajar itulah kemampuan yang ada pada dia apa lagi Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab orang Arab berbagai-bagai kabilah yang paling pasir ialah Arab Quraish iaitulah kabilah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun arah arak yang lain sebutan makhraj dia lain. Maka kita Melayu lagi itulah. Jangan kita pasal kita Melayu dah fasih dengan huruf-huruf Quran ini. Dan Allah Taala telah mendidik para sahabat radhiyallahu anhum supaya mereka berhati-hati di dalam menangani perkara-perkara Al-Quran. Pernah dirawayakan oleh At-Tabari dan Ibnu Kathir di dalam tafsirnya. Yang berubah bin Ka'am radhiyallahu anhu. Ubay ialah seorang sahabat yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Abu Jibril itu menemui Nabi SAW. Dia berkata, wahai Muhammad, Allah Ta'ala menyuruhmu membaca Quran di hadapan Ubaid. Lalu Nabi SAW memanggil Ubay bin Ka'ab. Dan Nabi mengatakan bahawa Jibril memberitahu kepada aku. Bahawa Allah suruh aku baca Quran di hadapanmu. Lalu Ubay bertanya, Allah sebut nama saya. Kata Nabi, Ubay menangis. Kerana terkejut bagaimana Allah Ta'ala sebut nama dia. Dan Nabi bersabda, Akra'ukum Ubay Yang paling kori di kamu ialah Ubay sehingga di zaman Amir Mu'min Umar bin Khattab radhiyallahu anhu apabila Umar menganjurkan sembahyang tarawih 20 rakaat Umar menyuruh Ubay bin Ka'ab menjadi imam menunjukkan bagaimana Ubay adalah paling qari di kalangan sahabat radhiyallahu anhu Ubay menceritakan mengikut riwayat At-Tabari dan Ibnu kathir pada satu hari Aku mendengar dua orang di kalangan sahabat membaca Quran dan aku mengatakan dia salah baca Quran. Sebutah huruf dia tak betul. Orang yang pertama baca tak kena dengan huruf sebagaimana yang aku belajar. Dan orang yang kedua pula tak betul huruf sebagaimana yang aku belajar. Lalu aku kata kamu ni tak betul baca Quran membelajar daripada siapa daripada siapa? Dua-dua orang ni kata aku belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku bawa kedua-dua orang ni di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi bersabda, "Iqra." Nabi kata baca. Orang yang pertama baca. Lalu dia baca, Nabi kata, "Ahsanta." Awak elok baca Quran. Pastu Nabi suruh orang yang kedua pula. Orang kedua baca. Nabi kata Ahsan Membaca Quran malik Menyebabkan Ubay rasa malu Sehingga merah mukanya Merasakan dia rasa malu Kerana tugasannya tidak betul Lalu Nabi mengejutkannya Nabi tepuk dada dia Nabi bersabda Allahumma aksi anhu syaitan Ya Allah ya Tuhanku Halaukan daripada dia syaitan Halaukan daripada dia syaitan يا أبي أتاني آت من الله فقال لي إن الله أمرك أن أم تقرأ القرآن بحرف واحد فقلت اللهم عفو عن أمتي فأتاني ثانية فقال لي إن الله أمرك أم تقرأ أن تقرأ القرآن بحرف واحد وفي رواية بحرفين فقلت اللهم اعف عن امتي واتاني ثالثه فقال مثل مثل ذلك وقلت مثل ذلك مثل ذلك واتاني رابعه فقال ان الله امرك ان تقرا القران بسبعه احرف فقلت اللهم اغفر لامتي اللهم اللهم اغفر لامتي fa akhbatu tsalitsata syafa'atan li ummati yaumil qiyamah maksudnya wahai ubaid datang malaikat berjumpa dengan aku iaitu jibril alaihi salam jibril kata wahai muhammad allah menyuruhmu membaca quran dengan satu huruf satu makhraj huruf saja lalu aku berkata ya allah ya tuhanku ampunilah aku bagaimana satu makhrab nak baca... ampunilah aku... kemudian dia datang... kali yang kedua... wahai Muhammad... Allah Ta'ala suruh... membaca quran dengan dua huruf... mengikut satu ruayat satu huruf... lalu aku berkata... Ya Allah Ya Tuhan ku... ampunilah umat aku... umat aku tak mampu nak baca begitu... lalu dia mari yang ketiga... dia berkata... wahai Muhammad... Allah memerintahkan membaca Quran dengan dua huruf. Mengikut satu rait satu huruf. Aku kata, Ya Allah, Ya Tuhan, ampunilah umat aku. Kemudian dia datang kali yang keempat. Dan berkata, Wahai Muhammad. Allah Ta'ala menyuruh umatmu membaca Quran dengan tujuh huruf. Lalu aku berkata, Ya Allah, Ya Tuhan, ampunilah umat aku. Ampunilah umat aku. Dan aku simpan yang ketiga untuk memberi syafaat kepada umat aku pada hari kiamat kelak. Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa makna tujuh huruf ini ialah kemudahan yang diberi kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Tuhan jadikan lidah mereka berbeza-beza di antara satu sama lain dan bangsanya berbeza di antara satu sama lain ada yang tak boleh sebut Ra jadi Rin, nak sebut shin tak boleh sok tak boleh semuanya dimaaf oleh Allah subhanahu ta'ala dan mendapat pahala Ini maksud dia berhadirin dan Nabi mengeduk menegur Ubaid bin Ka'ab yang menegur orang yang baca dengan makhrak lain pada makhrak dia ini syaitan masuk di dalam diri kamu wa'yukai menunjukkan bahawa amalan dan perangan yang dilakukan oleh setengah orang kita dia berkati itu imani ni tak kena huruf tu imani ni tak kena huruf tu imani ni tak kena ini adalah daripada kerja-kerja syaitan was-wasah syaitan yang dilarang kita menimbulkan perkara ini kita disuruh bertad bertadarus di bulan Ramadan duduk dalam satu majlis kita bertadarus sebagaimana Nabi bertadarus di bulan Ramadan Nabi baca Quran, Jibril baca Quran. Lepas tu Nabi sebut, hak nak sebut begini, Jibril kata kena sebut begini dalam satu majlis. Ha? Dan Allah Taala tidak membebankan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Taala tidak membebankan seseorang melainkan mengikut apa yang dia mampu. Di sinilah para ulama tidak berkata apa bila Asma' yang di masjid Madinah Mekah dan masjid Madinah imam-imamnya macam-macam ada orang berdui jadi imam ada orang yang fasih jadi imam baca pula tak ada bismillah mengikut mazhab syafi'i kalau tak baca bismillah baca, -baca tak sah semayang tetapi kita mengikut kemengkau ikut ikut belaka imam-imam ini kerana itu adalah pendapat mazhab dia dan kita meraihkan mazam mazam ini dengan sebab itu pandangan yang mengatakan setengah-setengah kita menyebut orang yang ummi jadi imam orang khori tu'asah ikut semayang di belakang dia ini kau yang do'af kau yang lemah yang bercanggah dengan hadis yang dibaca tadi yang disebut oleh Al-Tabari di dalam tafsirnya dan Ibnu Kazir di dalam tafsirnya apa yang jadi masalah? Kita mengaji kitab tajwid, tak mengaji kitab tafsir. Ini jadi masalah. Ha? Bukan mengaji kitab tajwid saja, kena kita mengaji kitab tafsir. Tak dinafikan bahawa ilmu tajwid wajib dipelajari. Ilmu tafsir juga wajib dipelajari. Ilmu bahasa Arab untuk memahami bahasa Arab juga wajib dipahami. Dan sebagaimana ilmu tafsir ada mazhab-mazhab dia dan ilmu tajwid juga ada pandangan-pandangan di kalangan para ulama dengan sebab itu kita rasa tenang, senang kita rasa gembira walaupun orang Islam ni Cina nak sebut roh jadi lam orang Indonesia nak sebut dak jadi dal ha? itu dimaaf oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan semua mereka dia pahala dan kita boleh sembahyang berjamaah bersama-sama jangan bila orang ini jadi terimang Orang oh, ini tak boleh jadi makmum lagi. Ini adalah daripada was-wasa syaitan. Yang Nabi doa kepada Ubay. Allahumma aksi anhu syaitan. Ya Allah ya Tuhanku. Halaukan syaitan daripada Ubay bin Ka'ab. Ubay ini ialah. Akhra'ukum. Orang yang kari. Yang Allah Ta'ala suruh Nabi baca Quran di hadapan dia. Mana lebih kita dengan Ubay. Mana lebih kita dengan Nabi SAW. Ini adalah peringatan yang kita semua faham supaya jangan kita meninggalkan Al-Quran dan Al-Quran adalah ilmu yang tidak bertepi laksana lautan dan lebih pada lautan yang luas ilmu Allah Ta'ala kalau diambil segala lautan dijadikan dakwat segala kayu dijadikan kalam nascaya habis segala kayu dan habis segala laut nasihat kalimah Allah tidak habis lagi untuk diuraikan itulah kehebatan ilmu Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebab itu jangan kita berasa kita sudah banyak kita sudah lebih Ah, ha? orang tua-tua mengatakan kalau botol tu air banyak dia tahu apa kocok kalau botol tu air sikit kalau kocok banyak kuat macam padi begitulah juga kalau padi tu berenah malik dia tunduk dia pohon kalau padi tu tegak malik menandakan buah dihapus, apa tak ada berisi كتاب السك ربيلي إنك كتبناه فأعاننا جميعا والله أعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوازي عنه ويكافئ مثيله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم ات انفسنا تقواها وزكها أن خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عمل لا يرفع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب له اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مظلوما إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل الدعاء ربنا اغفر لنا ولابائنا وامهاتنا واجدادنا وجداتنا واقاربنا واحبائنا في الله وجمع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ربنا احينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا ونصنا على القوم الكافرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وارحمنا يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين